Hai murid-murid, saya Teko Pig Queen. Marilah kita belajar bersama-sama. Unit 30. Pertanian sumber rezeki. 第30单元，农业是收入的来源。Objektif pembelajaran pada muka surat 155 ialah murid berbincang secara kritis dan kreatif. Murid mengujarkan dialog yang dihasilkan. Sekarang, marilah kita berbincang dan mengemukakan pendapat berdasarkan maklumat dan gambar di sini. Ayam kampung, 菜园鸡或者干棒鸡 Keistimewaan, 特点特征 Mudah membiak, 容易繁殖 Tahan lasak terhadap berbagai jenis penyakit, 不容易患上各种的疾病Mudah menyesuaikan diri dengan persekitaran dan cuaca, 容易适应环境和天气。Dagingnya pejal, berprotein tinggi dan kurang kolesterol. 它的肉结实，高蛋白质和低胆固醇。Harga pasaran tinggi, 市场价高。Berikan pendapat Anda terhadap gambar di bawah. 根据下图，说出你的看法。老师们可以先尝试让同学们说出他的看法，然后才展示模拟答案。Dato membuat kandang ayam kampung. 爷爷制作kampung鸡寮。Dato memagar kawasan kebun dengan jaring punai. 爷爷为菜园围上篱笆网。Ketinggian pagar itu 10 kaki. 篱笆的高度是10尺。Dato membina reban ayam di dalam kandang itu. 爷爷在围栏里做了一个鸡舍。Dato seorang yang teliti kerana membuat reban ayam dengan kemasnya. 爷爷是一个细心的人，因为他把鸡舍做得很整齐。Sekarang berikan pendapat Anda terhadap gambar di bawah ini pula. 现在说说你对下图的看法吧。Contoh jawabannya.Banyak ayam kampung sedang mengais tanah di dalam kandang itu. 很多干棒鸡正在鸡寮里面用爪子趴在地上。Datuk memberikan nasi dan sisa makanan di dalam bekas. 爷爷把饭粒和剩余的食物放到容器里。Ada bekas air disediakan.也有水的容器被准备了。Ada batang rumbia, 有西米树枝。Ayam sedang memagut batang rumbia, 鸡正在啄食西米树枝。Ada ayam bertengge di dalam reban ayam, 有的鸡在鸡寮里蹲着休息。Jadi, ayam kampung suka hidup bebas,dan tidak cerewet tentang makanan. 因此，干棒鸡喜欢生活自由，也不对食物挑剔。Sekarang berikan pendapat Anda terhadap maklumat di bawah. 现在，请根据以下的资料说出你的看法。Contoh jawapan. Keistimewaan ayam kampung sangat banyak.Kampung ji you hen duo te dian. Ayam ini mudah membiak. Zhe zong ji rong yi fan shi. Oleh itu, kita mudah membiakkannya. Yin ci, wo men rong yi ba ta fan shi cu lai. Ayam ini juga tahan lasak kepada berbagai jenis penyakit. Zhe zong ji ye bu rong yi huan shang ge zong de ji bing.
Kita tidak perlu risau akan penyakit. 我们不需要对疾病感到担忧. Ayam kampung juga mudah menyesuaikan diri dengan persekitaran dan cuaca. 干棒鸡也容易适应环境和天气. Dagingnya pejal, berprotein tinggi dan kurang kolesterol serta harga pasaran yang tinggi. 它的肉很结实, 高蛋白质和低胆固醇, 而且市场价也高. Jadi, kita boleh membiaknya untuk mendapatkan pendapatan. 因此,我们可以把它繁殖出来以获取收入. Sekarang buka pada muka surat 156. Objektif pembelajaran ialah murid membaca teks secara mekanis, murid membina kerangka karangan berdasarkan gambar. Cikgu-cikgu, anda boleh hentikan video ini dan suruh anak murid anda baca petikan ini secara bergilir-gilir. Oh, begitu caranya. Oh, 这就是他的方法. Pada suatu hari, 有一天, Izuni mengikut datuknya ke kebun sayur. Izuni 随着他的爷爷去菜园. Dia melihat buah kundur yang telah matang. 他看到已经成熟的冬瓜. Buah itu dipetik lalu dibawa pulang ke rumahnya. 果汁被采摘之后就被带回他的家. Dia berbincang dengan ibu, nenek, dan datuknya untuk membuat halwa kundur. 他跟妈妈、奶奶和爷爷商量 要制作甜的冬瓜, 也就是腌制糖汁的冬瓜. Halwa kundur itu untuk dijual kepada kawan-kawannya. 这个甜冬瓜将会卖给他的朋友们. Dia meminta tunjuk ajar daripada neneknya kerana beliau mahir membuat halwa kundur. 他请求他奶奶的指导, 因为他的奶奶精通制作甜冬瓜. Membuat halwa kundur bukanlah mudah. 制作甜冬瓜并不容易. Lantaran itu, nenek Izuni menunjukkan cara membuat halwa kundur. 因此, Izuni的奶奶就展示了制作甜冬瓜的方法. Langkah pertama, kulit buah kundur dikupas. 第一个步骤, 冬瓜的皮要被剥掉. Langkah kedua, buah kundur dipotong berbentuk segi empat. 第二个步骤, 冬瓜要被切成四方形. Langkah ketiga, buah kundur dicelur supaya lembut. 第三个步骤, 冬瓜必须要浸在滚水中, 以便变得比较柔软. Buah kundur dimasukkan ke dalam balang yang berisi air gula selama 3 hari. 第4个步骤, 冬瓜要被放进装满糖水的瓶子里, 一共要3天. Langkah kelima, buah kundur itu digaul dengan gula kastor agar sekata. 冬瓜要跟柚糖混合在一起, 一直到均匀为止. Langkah keenam, kundur dijemur untuk mengeringkan airnya. 第6个步骤, 冬瓜要被晒干, 以便它的水全部会干掉. Akhirnya, Izuni dan ibunya berjaya membuat halwa kundur yang sedap. 最后, Izuni 和他的妈妈成功做出了好吃的甜冬瓜. Izuni merasa amat gembira sekali. Izuni 感到非常的开心.
Itu sahajalah yang kami belajar pada hari ini. Tolong subscribe Cikgu Pequin. Jumpa lagi.